Bismillahirrahmanirrahim. Muslimin dan muslimat yang dikasihi Allah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah, Nabiyyina Muhammadin ibni Abdillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa wala. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Alhamdulillah, kita merafakkan kesyukuran kita ke hadrat Allah Subhanahu wa taala di atas segala kurniaan nikmat dan rahmat yang dicurahkan tidak putus-putus kepada kita semua. Walhamdulillah. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, untuk siaran kita kali ini, izinkan saya mengajak para jamaah kita meneruskan penghayatan kita, kembara kita di alam firman, penghayatan terhadap apa yang terdapat dalam surah Yasin, yang mana insya-Allah dalam siaran kali ini sebahagian daripada kelompok ayat 66 hingga 68 akan sama-sama kita hayatinya, iaitu kelompok ayat 66 hingga 68 ini, di mana Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Walau nasha'u latamasna 'ala a'yunihim. Dan kalau kami, kata Allah, kami kehendaki, latamasna ala a'yunihim, niscaya kami berkuasa menghapuskan bentuk dan biji mata kepala mereka. Menghapuskan, meratakan bentuk dan mata mereka ini. InsyaAllah akan kita lihat tafsirannya. Termasuklah yang dimaksudkan ini, membutakan mereka. Fastabaqus sirata fa'anna yubsirun. Sehingga masing-masing menerpa, mencari-cari jalan yang biasa mereka laluinya. Maka bagaimana mereka dapat yubsirun, dapat melihat. So, kalau kami kendaki, kami akan hapuskan penglihatan mereka, maka mereka ini meraba-raba, mencari-cari jalan yang biasanya mereka lalui. Maka kalau dalam keadaan macam tu, bagaimana mereka dapat melihatnya? So, ini ayat 66. Ayat 67. Walau nasha'u lamasakhnahum ala makanatihim. Kekuatan akal fikiran mereka juga tidak sihat. Dan kalau kami kehendaki, kata Allah, kami berkuasa mengubah keadaan jasmani mereka. Lamasakhnahum ala makanatihim, iaitu mengubah keadaan jasmani mereka yang bergerak, boleh bergerak ke sana kemari, kami jadikannya beku dan kaku di tempat di mana mereka berada padanya. Ala makanatihim, di tempat di mana mereka berada padanya. Atau istilah lainlah, kami jadikan mereka ini menjadi batu kat situ juga, kaku. Famastata'u mudiyan wa la yarji'un. Maka tak dapatlah mereka ini mudiyan wa la yarji'un, bergerak mara ke hadapan mahupun berundur ke belakang. Tak mampu, tak dapat, dah kaku, dah beku, dah jadi batu, kata orang. So, itu ayat 67. Dan ayat 68
wa man nu'ammirhu nunakkishu fil khalq. Dan hendaklah diingat bahawa sesiapa yang kami panjangkan umurnya, nu'ammirhu, panjangkan umurnya, nunakkishu fil khalq, kami balikkan kembali keadaannya, kejadiannya itu kepada keadaan yang serba lemah, serba-serbi, kurang, maka afala ya'qilun, mengapa mereka tidak mahu memikirkannya? Maksudnya, orang-orang yang kami panjangkan umurnya, lanjutkan usianya, kami akan kembalikannya, kata Allah, pada kejadian awalnya. Kalau dulu masa kecil-kecil mungkin tidak kuat, maka bila dah tua, dah lanjut usia juga tidak kuat. Bila masa kecil memerlukan pertolongan orang lain dalam banyak hal, maka bila dah tua kembali begitu juga. Ini yang dimaksudkan ayat 68. Insya-Allah kita selongkar kelompok ayat-ayat ini, 3 ayat ni, 66, 67 dan 68. Namun insya-Allah kita akan lihat sebahagian daripadanya. Kita selongkar sedikit firman-firman Allah sebelum ini untuk kita lihat kaitannya dengan kelompok ayat 66 sehingga 68 ini. Kalau kita berundur sedikit ayat sebelumnya, iaitu ayat 65, Allah menegaskan oleh kerana manusia ini macam-macam alasan yang diberikan untuk tidak mahu menerima dakwah yang diserukan kepada mereka. Antara lain, orang-orang Quraisy memberikan macam-macam alasan bila Nabi mengajak mereka supaya meninggalkan penyembahan berhala. Bila Nabi mengajak mereka supaya beriman menyembah Allah Tuhan satu-satunya, supaya menjadikan syaitan ini sebagai musuh. Macam-macam ia ataupun mereka ini menolak dengan memberikan pelbagai alasan. Dan ini bukan saja Nabi kita, Nabi Muhammad. Kita dah maklum, kaum yang terdahulu pun. Kaum Ad pernah menolak dakwah Nabi Allah Hud. Kaum Samud pernah mengingkari dakwah Nabi Allah Saleh. Mereka semua adalah kaum daripada bangsa Arab. Jadi, kerana banyak sangat membantah dan alasan yang diberi, maka pada ayat 65 Allah katakan apa? Al-yawma nakhtimu ala afwahihim. Maka pada hari ini, kata Allah, kami menutup rapat mulut mereka. Dah tak boleh nak kasih alasan lagi dah. Dah tak boleh memukakan apa-apa bantahan lagi dah. Wa tukallimuna aydihim. Dan yang berkata kepada kami, tangan-tangan mereka. Wa tashhadu arjuluhum. Dan kaki mereka pula menjadi saksi. Bima kanu yaksibun. Terhadap apa saja yang telah mereka usahakan. Nah, muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. So, antara pengajaran yang dapat kita timba berdasarkan kepada firman Allah di kelompok ayat 65 dan sebelumnya, antara pengajaran utama, segala apa yang dilakukan oleh setiap manusia akan dibentangkan di mahkamah Allah. Untuk itu, buku catatan amal manusia ini akan dibentangkan. Bahkan, tubuh badan manusia itu sendiri menjadi saksi.
di atas setiap apa yang diamalkannya, yang dilakukannya, yang diucapkannya, sama ada kebaikan ataupun keburukan. Yang pertama. Kedua, syurga dan neraka tersedia untuk menjadi tempat tinggal yang kekal sebagai balasan setiap apa yang dilakukan. Dan ini adalah merupakan janji Allah yang pasti Allah Subhanahu wa taala akan kotakan. Nah, ini antara pengajaran dan kesimpulan yang dapat sama-sama kita renunginya. Yuk, mari kita selongkar kelompok yang baru ini, di mana Allah menyatakan secara tegas di ayat 66, walau nasha'u latamasna ala a'yunihim. So ini ayat 66, potongan pertama dari ayat 66. Kemudian ayat 67 pun potongan pertama juga. Walau nasha'u lamasakhnahum ala makanatihim. Yuk kita perhatikan dua ayat ini, iaitu dua potongan pertama daripada dua ayat ni, 66-67. Walau nasha'u latamasna ala a'yunihim. Kalau kami kehendaki, kami berkuasa menghapuskan bentuk biji mata mereka, ataupun butakan mata mereka. Ayat 67, walau nasha'u lamasakhnahum ala makanatihim. Kalau kami kehendaki, kami berkuasa untuk mengubah jasmani mereka, jasad mereka ini, tubuh mereka ini menjadi kaku beku, yang mana mereka ini tetap berada di tempat itu, tak dapat bergerak lagi ke depan maupun berundur ke belakang. So, kalau kami kehendaki, muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, kata-kata kalau kami kehendaki, ibaratlah contoh kita dalam perbualan kita kan, umpamalah seseorang tu dia bila berbual kan, dia cakap, kalau aku ndak, aku buat muslimin dan muslimat dirahmati Allah, kalau aku ndak, aku buat Kalau orang macam dia lah, aku sekali kasih saja sebelah kiri SGH dia pergi kalau kanan jangan cakap lah, terus kita bacakan talqin pada dia. So muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, kata-kata ini okey, kita tolaklah kata-kata yang ada unsur keangkuhan, kesombongan. Tapi yang ingin kita lihat adalah kuasa, upaya orang yang bercakap itu. Kalau aku hendak, aku buat. So maknanya dia tak buat, dan dia tak buat pun kerana dia hendak macam tu. Kalau dia hendak, yang lain dia akan buat, tapi dia tak nak. So bermakna bila Allah Subhanahu wa taala berfirman, kalau kami kehendaki, walau nasha'u, ayat 66, latamasna ala a'yunihim, kami ratakan biji mata mereka. Walau nasha'u, kalau kami kehendaki, ayat 67, lamasakhnahum ala makanatihim, kami jadikan tubuh badan mereka ini kaku, beku, tak bergerak. So muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, so potongan pertama dari dua ayat ni, 66-67, ia seterusnya memberikan gambaran kuasa yang dimiliki oleh Allah. Kalau kita tinjau ayat sebelum ini,
Al-yawma nakhtimu ala afwahihim. Ini semua adalah ayat-ayat yang menjelaskan tentang keupayaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kuasa yang ada pada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan inilah kalau kita lihat, dan sebagaimana kita maklum pun, adalah sesuatu yang tidak ada pada orang-orang musyrikin Quraisy, yang mendasari ataupun yang menjadikan sebab mengapa mereka menyembah Tuhan yang banyak selain daripada Allah. Sebab kalau satu Tuhan tak mampu nak lakukan segala-galanya. Sebab itu sembah Tuhan ini kalau tak dapat buat, Tuhan yang lain boleh buat. So mereka sembah Tuhan yang lain. Maka ajaran Islam yang disampaikan oleh Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sebaliknya, Tuhan inilah wa huwa ala kulli syai'in qadir, berupaya atas tiap-tiap sesuatu, berkuasa atas segala sesuatu, mampu buat itu dan ini. Termasuklah mampu Tuhan ini untuk menghapuskan bentuk biji mata mereka, termasuklah membekukan, mengkakukan tubuh badan mereka. Kalau kami kehendaki, kuasa yang ada pada Allah. Tapi Allah berbuat demikian? Tidak. Belum. Maknanya masih lagi ada ruang. Sebab itu permulaan ayat walau, kalau kami, kalau, maknanya tu masih belum lagi. Bermakna masih ada ruang dan peluang kepada orang-orang Quraisy ini mengubah persepsi mereka terhadap Allah, mengubah gaya dan cara mereka dalam beribadah, dan akhirnya mengubah keyakinan mereka bahawa Allah ini adalah Tuhan yang diserukan, yang diajak oleh Nabi Muhammad SAW, Tuhan yang maha berkuasa atas segala-galanya. Kembali ke ayat 66. Walau nasha'u latamasna. Kita memahami sedikit ke kata latamasna. Latamasna ni memang terjemahannya meratakan. Tapi meratakan dengan erti kata muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Ibarat kalaulah ada sesuatu, letaklah kita nak meratakan jalan umpamanya. So ada batu-batu kerikil yang kata orang itu menyebabkan jalan ini tak rata. Mungkin lepas ni nak digunakan sebagai laluan basikal ke apa ke, contoh, ataupun kerusi roda ke apa ke. Jadi perlukan jalan itu rata. Maka apa yang kita buat, ini kalau cara dululah, nak ratakan jalan ni. So batu-batu kerikil ini diketuk supaya rata. Dan bila rata, ia smooth lah kata orang tu, ia mudah digunakan, dilalui oleh mereka yang berkerusi roda, yang berbasikal dan sebagainya. Ini kekata latamasna, kami ratakan, maknanya kami boleh ketuk dahi mereka, ketuk batang hidung mereka, kami boleh ratakan. Dalam tafsir Ibnu Katsir, dihuraikan makna latamasna ini dengan kekata kalau kami kehendaki, pastilah kami hapuskan penglihatan mereka. Yalah, mata bila dah rata kan,
Nak tabeliak macam mana? Dah tak boleh melihat lagi dah. So kami hapuskan penglihatan mereka. Masih dalam huraian Imam Ibn Katsir, Al-Awfi telah meriwayatkan dari sahabat Ibnu Abbas, Abdullah Ibnu Abbas. Ibnu Abbas menyatakan, lalu mereka tidak dapat melihat perkara hak, perkara yang benar. Nah, bukan langsung tak dapat melihat, tapi yang benar ni mereka tak dapat. Tak dapat nak melihat. Ini yang dimaksudkan, kami berkuasa menghapuskan bentuk dan biji mata kepala mereka jadi rata. Atau another word, dengan lain perkataan, kami butakan mata mereka. Mereka nampak, tapi nampak sebaliknya. Ini kalau kita kata orang itu hayati kembali ayat 9 dan 10 daripada surah Yasin yang telah sama-sama kita laluinya. Ayat 9 lah khususnya. وَجَعَلْنَا مِنْ بَيْنِ أَيْدِيهِمْ سَدًّا وَمِنْ خَلْفِهِمْ سَدًّا. Dan kami jadikan di hadapan mereka ini hadangan, sekatan. وَمِنْ خَلْفِهِمْ سَدًّا. Dan juga di belakang mereka sekatan, hadangan, ibarat tembok, depan, belakang. فَأَغْشَيْنَاهُمْ. Maka kami tutup pandangan mereka. فَهُمْ لَا يُبْصِرُونَ. Maka mereka tidak dapat melihat. Kita pun dah maklum ayat 9 ini, di mana ada sebab turunnya ayat ini menurut sebahagian ulama, iaitu pada malam Nabi keluar daripada rumah baginda, iaitu untuk berhijrah ke Al-Madinah Al-Munawwarah, sebelum menuju ke rumah Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Nabi keluar, sedangkan orang-orang pemuda-pemuda Quraisy ini sedang kepung rumah Nabi dengan tangan dengan pedang di tangan mereka. Mereka kawal rumah Nabi. So Nabi keluar, depan mereka, mereka tak nampak. So kami tutup pandangan mereka. Mari kami tutup. Namun di balik itu, kadang-kadang yang ditutup itu bukan pandangan, bukan langsung tak nampak, jadi buta ke apa ke, blind man kata orang, tak. Tapi perkara yang baik yang tak nampak. Perkara yang baik tak nampak. Atau dia nampak tapi melihatnya sebagai tak baik. Nampak orang, seseorang tu tolong orang lain. Umpamanya, contohlah, ini style-style orang lama lah kan. Umpamanya, nampak seorang anak muda beri tempat duduk dalam bas ni, beri tempat duduk kepada seorang makcik. Perbuatan baik tak? Yes, perbuatan baik. Tapi dia melihat dengan tak baik. Maksudnya, alah, dia buat macam tu pasal dia nak tackle anak dara makcik tu. Contoh ajalah. Ni cerita-cerita lama ni kan. So macam tu lah. So dia melihat perbuatan baik, tapi melihatnya sebagai yang tak baik. Kita perhatikan. Samalah juga halnya. Nasihat yang baik tak didengari, ataupun meremehkan nasihat yang baik. Inilah sikap angkuh dan sombong. Seperti mana dalam ayat 10 yang tadi kita sebutkan tadi, ayat 9 kan, ayat 10 surah Yasin ini, orang-orang yang angkuh, orang-orang yang sombong tak nampak kebenaran ini. Sebab itu Allah tekankan di ayat 10,
wa sawa'un 'alaihim a'anzartahum. Dan dengan sebab itu sama ada mereka ini sama saja. A'anzartahum, diberikan peringatan kepada mereka, am lam tunzirhum, ataupun tak diberikan peringatan. Berilah nasihat, tak beri nasihat, mereka ini la yu'minun, mereka tetap tidak beriman. So ini potongan, kita balik kepada ayat 66 ni. Walau nasha'u latamasna ala a'yunihim, kami butakan pandangan mereka. Ataupun dengan kata yang lain, benda yang baik mereka tak nampak, yang tak baik pula mereka nampak. Ataupun mereka nampak benda yang baik sebagai tak baik. So termasuklah seruan dakwah Nabi SAW. Mereka tak melihatnya sebagai suatu dakwah yang baik, yang dapat membawa kesejahteraan hidup mereka, baik di dunia maupun di akhirat. Kita tak nampak. So bila kami butakan pandangan mereka, kami ratakan penglihatan mereka, kata Allah, fastabaqus sirata fa anna yubsirun, hingga masing-masing berlumba mencari-cari jalan, maka bagaimanakah mereka dapat melihatnya? Dah buta dah tak nampak jalan dah. Kalau tak buta, masih okey juga. Masih okey juga. Gelap macam mana pun, kerana dah selalu jalan situ kan. Okay. So mereka berlumba-lumba cari jalan. Maknanya kisah ini kalau dilihat di akhirat nanti, mereka dah tak nampak ni, maka lumba-lumba nak cari jalan. So jalan ke mana mereka nak tuju? Nak tuju ke syurga ke? Atau nak kembali ke dunia? Mana satu jalan yang mereka nak? Jalan ke neraka, itu kat depan mereka tu. Mereka nampak. So mereka nak cari jalan tu, jalan yang lain lah. Jalan ke syurga, atau nak berpatah balik ke dunia. So jangan mimpi lah, babe. Ibarat kata orang tu, jangan mimpi. Ini tak akan berlaku di akhirat nanti. Wahum yastarikhuna fiha, kata Allah dalam firman-Nya di surah Fatir ayat 37. Wahum yastarikhuna fiha, mereka ini, orang-orang kafir ini, menjerit-jerit dalam neraka itu sambil merayu, Rabbana akhrijna, ya Tuhan kami, keluarkan kami dari azab neraka ini, keluarkan kami, na'mal salihan ghairal ladzi kunna na'mal, keluarkan kami dari azab seksa ini, agar kami dapat mengerjakan amal-amal soleh yang lain dari apa yang pernah kami kerjakan dulu. Please lah, kami terseksa ni, kami nak keluar daripada neraka ini, dari azab ini, maka kembalikanlah kami kat dunia. Garanti kami akan buat benda-benda yang baik yang dulunya kami tak buat. Kami akan tak buat yang tak baik. Itu another word, ataupun pada lain perkataan. Allah bertanya balik, awalam nu'ammirkum ma tazakkaru, awalam nu'ammirkum, lalu Allah menemplak mereka, bukankah kami telah melanjutkan umur kamu, ma yatazakkaru fihi, dan memberi masa yang cukup untuk kamu berfikir. Man tazakkara, bagi beringat orang yang dapat dan mahu beringat.
Waja'akumun nadhir, dan telah pun datang kepada kamu seorang rasul pemberi ingat. Masa kat dunia dulu dah cukup masa dah banyak ruang dan peluang kami berikan, kata Allah, kepada kamu untuk kamu berfikir. Tak cukup, bukan setakat untuk fikir gitu saja, kami utuskan seorang rasul kepada kamu. Beri ingat, muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, beri ingat kepada mereka dengan terutusnya Nabi SAW kepada mereka. Dalam sirah, kalau kita ambil contoh orang seumpama Abu Jahal. Bila Abu Jahal mati? Abu Jahal mati dalam peperangan Badar. Peperangan Badar berlaku tahun kedua Hijriah. Nabi SAW berdakwah di Makkah selama 13 tahun. 13 tahun. Apa yang dibuat oleh Abu Jahal? Ia menolak dakwah Nabi. Ia sampai mengatakan kepada orang, aku dengan Muhammad cukup baik. Tapi oleh kerana dia menghina Tuhan-Tuhan kita, itu sebab aku lawan dia. Dia nak tunjukkan dia ni hero. So Nabi berdakwah 13 tahun di Makkah. Kemudian kalau dilihat masih ada sekitar 2 tahun ataupun setahun lebih. 14 tahun lebih dia cukup untuk berfikir. Sebab Abu Jahal ni bukan orang mengong, kata orang tu. Bukan orang bengap. Bukan orang lembab. Dia bijak. Dia bijak. Abul Hakam, itu gelarannya. Tapi itulah, tak nak menggunakan akal. Akal dia tak ada. Tak nak menggunakan akal. Tak mau berfikir. Maka, bila Allah dah katakan, kamu bukankah telah diberi tempoh yang cukup, masa yang panjang, untuk kamu ini beringat, dan tak cukup itu malah diutuskan Nabi kepada kamu, peringatan kepada kamu, fadhuqu fama lidh-dhalimina min nasir. Oleh itu rasakanlah azab siksaan neraka ini, kerana orang-orang yang zalim tidak beroleh sesiapa pun yang dapat memberikan pertolongan. Mereka minta supaya dikembalikan. Kita akan buat benda-benda yang dulunya, yang baiknya, yang kami tak buat. So Allah katakan dah tak ada lagi dah. Sorry lah, macam kita sebutkan tadi, jangan mimpi lah babe. Dah tak ada lagi dah. So ini kalau kita merujuk ke ayat 37 surah Fatir yang kita bacakan tadi. Seterusnya kita menyelongkar ayat 67. Walau nasha'u lamasakhnahum. Kalau ayat 66 tadi, kalau kami kehendaki, kami butakan mata mereka. So mereka tak nampak dah. Yang baik mereka tak nampak, yang tak baik pula mereka nampak. Maka pada ayat 67 kita selongkar sedikit kata-kata lamasakhnahum. Lamasakhnahum bermaksud kami ini mengubah keadaan jasmani mereka, iaitu menjadi kaku, beku. As-Sayyid Quraish Shihab dalam kitab tafsirnya, Tafsir Al-Misbah, beliau menafsirkan ayat ini dengan kata-kata, dan jikalau kami kehendaki untuk mengubah bentuk mereka, niscaya kami akan mengubah mereka ke dalam bentuk yang buruk, bentuk yang bagus, muka handsome-handsome umpamanya, jadi buruk, menggantikan kekuatan dan kedudukan yang sebelumnya mereka miliki.
jikalau kami kehendaki. Jadi kami mengubah bentuk mereka ni jadi buruk. Jadi buruk. Tak jadi beruk pun boleh. Dan sebagainya. Dalam tafsir Ibnu Katsir pula, ada beberapa tafsiran yang didatangkan dalam kitab tersebut yang disimpulkan oleh Al-Imam Ibnu Katsir. Pertama, dan jikalau kami kehendaki, pastilah kami ubah mereka di tempat mereka berada. Maknanya mereka berada di sini, kami akan ubah tempat mereka. Al-Imam Al-Awfi telah meriwayatkan daripada Ibnu Abbas, sekali lagi kalau ayat 66 pun tadi, apa Ibnu Abbas menafsirkan? Maka ataupun perkataan masakhnahum, la masakhnahum, pasti masakhnahum, kami binasakan mereka. Maknanya terus binasa. Dah tak ada lagi ubah bentuk rupa seperti mana tafsir dalam tafsir Al-Misbah tadi. Abu Salih pula mengatakan, maksudnya kami jadikan mereka batu-batuan. Itulah jadi batulah tu. Dah tak boleh nak ubah lagi. Dah jadi apa? Macam patung cendana ke, cerita lama kan. Umpamanya jadi apa, si tanggang ke apa kan, jadi batu kan. So muslimin dan muslimat ni rahmati Allah, kami ubah bentuk mereka ni jadi batu. Kami berkuasa mengubah keadaan jasmani mereka jadi beku, jadi kaku, ataupun dengan kekata yang lain, kami jadikan mereka ni batu. Batu ni tak boleh bergerak kan? Tak boleh bergerak sendiri, nak kena digerakkan. So maknanya muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, ini satu sindiran daripada Al-Quran, yang mana masa hidup mereka keraskan hati mereka. So masa hidup hati batu. Dulu ada cerita kan, cerita hati batu wallahu a'lam bissawab. So masa hidup hati batu, masa hidup kepala bat, kata orang tu. Keraskan kepala, maknanya mereka dah begitu je. Maka dalam keadaan seperti itu, Allah menggambarkan di ayat yang lain. Dalam keadaan dunia ni mereka tetap berfikiran macam tu, tetap bersikap macam tu. Dalam surah Az-Zumar ayat 22, di mana Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Afaman syaraha Allahu sadrahu lil Islami fahuwa ala nurim min rabbih. Jika demikian, adakah orang yang telah dilapangkan Allah, dimudahkan Allah dadanya untuk menerima Islam, lalu ia tetap berada dalam cahaya, iaitu hidayah petunjuk Tuhannya. Orang yang macam ini dipermudahkan oleh Allah untuk memeluk Islam, untuk menerima dakwah Nabi SAW. Orang yang seperti ini apakah sama seperti orang yang tertutup mata hatinya dengan selaput kederhakaan kerana menyembah Tuhan-Tuhan yang banyak? Fawailul lil qasiyati qulubuhum min zikrillah. Maka kecelakaan besarlah, waillah, kecelakaan besarlah, lil qasiyati qulubuhum, bagi orang-orang yang keras membatu hatinya
min zikrillah, daripada menerima peringatan yang diberikan oleh Allah. Ulaika fi dhalalim mubin, mereka yang keadaan demikian adalah dalam kesesatan yang nyata. So, orang yang dipermudahkan oleh Allah untuk menerima Islam pasti tidak akan sama dengan orang yang keras hatinya dan menolak peringatan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, dua orang ini dalam sirah sebagai contoh. Dua orang ini, satu yang bernama Bilal bin Rabah radhiyallahu anhu, statusnya adalah seorang hamba. Ia bekerja dengan Umayyah bin Khalaf, majikannya ataupun tuannya. Bilal bin Rabah beriman, sedangkan Umayyah bin Khalaf tidak beriman. Bahkan sebaliknya, apabila Bilal bin Rabah yang beriman ini, Umayyah bin Khalaf majikannya ini seksa dia. Dia tak nak beriman, tak nak terima dakwah Nabi. Okeylah, itu satu hal. Tapi bila mana ia menggunakan kuasanya untuk menyeksa Bilal, dikarenakan mentang-mentanglah Bilal ini adalah hamba sahayanya, so dia lakukan. Ia zalimi. Dia seksa Bilal. So ini dua contoh. Orang yang Allah bukakan pintu hatinya kepada Islam, menerima dakwah Nabi, takkan sama orang yang keras hatinya ini. Sama juga orang-orang ahli kitab, yang mana ahli kitab ini menerima ataupun tidak. Kalau balik kepada sejarah mereka, sewaktu dakwah Nabi Allah Musa kepada kaum Bani Israel ini, ada yang menerima, ada yang menolak. Begitulah. Maka dalam surah Al-Baqarah ayat 74, Allah memberikan gambaran adanya orang-orang ahli kitab ini menolak dakwah Nabi, walaupun mereka tahu apa yang disampaikan Nabi itu benar, seperti mana yang terdapat dalam kitab Taurat yang mereka amalkan, yang mereka pegang. Apa firman Allah di ayat 74 surah Al-Baqarah ini? Thumma qasat qulubukum min ba'di dhalik. Kemudian sesudah itu hati kamu juga menjadi keras. Fahiya kal hijarati aw ashaddu qaswah. Keras seperti batu. Kal hijarah. Aw ashaddu qaswah. Bahkan lebih keras lagi. So ini dia. Dan kalau ayat ini kita tinjau, ayat 74 ini dari surah Al-Baqarah, ia adalah firman Allah yang terdapat selepas kisah Al-Baqarah, yang Allah perintahkan supaya disembelihkan lembu sebagai, ialah kata orang itu, untuk mendapat bukti siapa yang melakukan jenayah pembunuhan itu. Maka selepas kisah tu, antaranya inilah dia. Hati mereka tu kemudiannya, kata Allah, menjadi keras. So masa hidup, hati batu, kepala batu. Maka bila mati, itulah ayat 67. فَمَسْتَطَاعُوا مُضِيًّا وَلَا يَرْجِعُونَ. Maka dengan itu mereka tidak dapat mara ke hadapan dan juga tidak dapat undur ke belakang. Dah dibekukan oleh Allah, dah dikakukan oleh Allah. Nak bergerak macam mana lagi? Nak lari ke mana? So manusia ni bak benda mati.
beku, kaku, terkulai layu. Inilah yang perlu disiapkan sebelum berlaku. Jadi muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, kita berhenti dulu setakat ini. Masih dalam kelompok ayat 66 hingga 68. InsyaAllah akan kita sambung dalam siaran yang akan datang, ayat yang seterusnya yang masih dalam kelompok yang sama ini, yang mana kita lihat ini adalah semuanya mengandungi perintah daripada Allah Subhanahu wa taala supaya mereka ini beriman. Kalau mereka tak nak anggap perintah, maklumlah kan, kadang-kadang orang-orang pemimpin ni mana nak diperintah, dia perintah orang boleh. Jadi orang-orang seperti Abu Jahal, orang seperti Al-Walid bin Al-Mughirah, pemimpin-pemimpin masyarakat ni kan, mereka mana suka diperintah. Okeylah, setidak-tidaknya menerima apa yang diserukan oleh Nabi SAW sebagai satu pesanan, satu peringatan, suatu tunjuk ajar dan nasihat. Terimalah. So ini yang ingin kita selongkar, insya-Allah dalam siaran yang akan datang dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Kita berhenti di sini dulu jamaah. Terima kasih di atas kesudian bersama. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.